الحمد لله. الحمد لله الذي أعدنا إلى الفطرة، والذي فتح لعباده المؤمنين أبواب الجنة، والذي بسط يديه بالرحمة والمغفرة والحسن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على صاحب الشفاعة نبي الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بالاستقامة إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أما بعد، معاشر المسلمين مسلمات وجمرة المؤمنين مؤمنات حاضرين والحاضرات rahimani wa rahimakumullah. Awalul kalam, kita merafakkan setinggi puji sebanyak syukur kepada Allah Jalla Jalaluh atas kurniaan hidayah wal inayah wat taufiq, sehingga kan di antara lambakan keramaian kerumunan manusia yang masih diberikan kesempatan hidup sampai ke saat ini, kita di antara yang memiliki hati yang dijentik oleh Allah untuk terus berada pada jalan keimanan, ketakwaan kepada Allah. Yang mudah-mudahan itulah yang menjadi alasan, gagasan terbesar kita dihidupkan oleh Allah untuk mendapatkan ridha-Nya Allah. Kerana satu-satunya tiket yang laku gadai untuk menempah syurga-Nya Allah cuma ridha-Nya Allah. Maka jangan pernah sombong dengan amal ibadah yang kita lakukan, kerana belum tentu ibadah yang kita lakukan itu akan bermuara, bernatijah mendapatkan ridha-Nya Allah. Tambah-tambah kita hidup di lembaran akhir zaman. Di antara taat dan ingkar itu sempadannya halus. Pemisah di antara ketaatan dan keingkaran itu halus. Boleh jadi yang datang ke masjid, kalaulah benar ikhlas kepada Allah untuk beribadah, alhamdulillah, hanya Allah yang layak memberikan ganjaran. Kerana urusan ganjaran keikhlasan itu, jangankan manusia, malaikat tidak diberikan khabar itu. Malaikat itu hanya mencatat amal perbuatan baik dan buruk, dicatat. Soal ikhlas, Allah yang berurusan langsung dengan Allah. Malaikat tidak diberikan ilmu untuk mengetahui ukuran keikhlasan seseorang. Maka kalau benar datang ke masjid, surau, hadir pada majlis ilmu, solat berjamaah, bahkan duduk bentah-bentahkan diri sebentar, maghrib ila isya kurang lebih, ikhlas beribadah kepada Allah, maka alhamdulillah. Tapi boleh jadi kalau ada orang datang ke masjid hanya untuk dilihat saleh, atau hanya untuk dilihat saleh, untuk didengarkan pada bicara di lidah orang, itu masya-Allah, itu orang masjid itu, masya-Allah. Maka boleh jadi hal perbuatan itu tampak seakan perbuatannya ibadah, rupanya hanya terbatas pada urusan keduniaan. Dunia itu
adalah hal yang tidak memberikan manfaat akhirat. Hal yang tidak memberikan manfaat akhirat itu dunia. Makan urusan dunia ataupun urusan akhirat, tergantung. Ada orang makan kalau sekadar untuk melampiaskan nafsu makan, untuk menghilangkan lapar, maka tidak ada bezanya manusia dengan binatang. Manusia makan kerana lapar, binatang, haiwan juga makan kerana lapar. Maka sebab itulah orang yang bijak mengubah setiap perlakuan dunia dihantarkan kepada manfaat akhirat. Makan jangan sekadar jadikan urusan dunia, jadikan itu urusan akhirat. Maka bila mana kita datang tatap makanan, ada doanya, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Itu doa menatap makanan. Bila saat kita ingin mencicipi makanan, menyuap makanan, bismillah ya ala ya barakatillah. Itu bukan urusan dunia, itu urusan akhirat. Perbuatannya di atas dunia. Sama yang lain-lain, tidur. Jangan sekadar tidur kerana menghilangkan rasa penat, mengantuk dan sebagainya. Hantarkan perbuatan itu kepada manfaat akhirat. Kerana satu saat nanti kita akan berhadapan dengan timbangannya Allah Al-Mizan. Maka berkira-kiralah hidup di atas dunia ini supaya manfaat kebaikan kepada timbangan kebaikan, timbangan amal ibadah kita itu, yang lebih menguntungkan timbangan kebaikan kita. Tidak ada seorang pun manusia yang akan dimasukkan menikmati keindahan syurganya Allah sebelum melewati timbangan itu, melainkan para nabi, para rasul, dan orang yang dipilih oleh Allah untuk masuk ke syurganya Allah tanpa hisab. Dan selain daripada itu akan melalui timbangan amal kebaikan yang beratkah atau timbangan keburukan yang lebih mengatasi kebaikan. Maka dihitung sukatlah perbuatan kita di atas dunia ini. Hari ini saja yang mana lebih berat? Adakah timbangan kebaikan, amal ibadah yang lebih menonjol, ataupun masih terlekat dengan bersarang dengan maksiat yang melekat dalam hati kita? Maka banyakkan istighfar. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa-dosa yang kita lakukan. Manusia itu, kata Imam Hasan Al-Basri, ini murid terbaiknya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Hidup itu pada 3 hari saja. Semalam, hari ini dan esok. Semalam itu kenang-kenangan, hari ini kenyataan yang harus kita lewati, dan esok belum tentu, boleh jadi angan-angan, impian. Maka selama mana Allah masih memberikan kesempatan hidup, keesokan hari, jadikan itu sebagai ruang kesempatan untuk mendapatkan taubat kepada Allah, mendapatkan ridha-Nya Allah. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Pada kesempatan sebentar maghrib ilal isya ini, kita akan cuba mengutip maqalah ilmu di dalam kitab Nasaihul Ibad terkait dengan yang saya sebutkan tadi, amal perbuatan yang paling berat timbangannya di sisi Allah. Manusia itu harus bijak. Bijaknya kenapa? Harus melakukan perbuatan yang menguntungkan kita nanti. Kita tidak akan pernah tahu bagaimana tentang ukuran Yaumul Mahsyar, perhimpunan akbar. Jangan pernah kita membanding-bandingkan apa yang disebutkan di atas dunia, walaupun berkongsi makna, berkongsi lafaz dengan akhirat. Umpamanya kita mengatakan azab api nerakanya Allah panas, barangkali sepanas dengan api, jangan begitu. Kerana tidak tercapai di akal manusia untuk menanggung, untuk menakum paham kita tentang azab api nerakanya Allah. Maka manfaatkan waktu yang ada ini, jangan pernah terlewatkan satu saat melainkan minta dirahmati Allah. Itu diajarkan bila mana kita melangkah masuk ke dalam surau masjid, ada doa yang diajarkan, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Kita itu cuma minta rahmat daripada Allah, kasih sayang dari Allah, belas kasihan daripada Allah. Maka awas kalau ada orang yang cukup lancang berkata, ya Allah berikan adil. Allah itu bersifat maha adil. Kan manusia hari ini mengatakan, ya Allah berikan adil. Kalau Allah memberikan benar, Allah mempersembahkan adilnya nanti di atas dunia ini, manusia itu akan mati keseluruhan. Allah bersifat dengan maha adil, tapi keadilan itu nanti di Yaumul Mahsyar. Kerana di antara dua perbuatan, di antara ibadah dengan maksiat itu, kalaulah manusia itu berhajat benar akan keadilannya Allah, saya sebutkan tidak ada orang yang hidup sampai ke saat ini. Ibadah, siapa yang berani mendabik dadanya, ibadah itu sempurna.
Solat yang kita kerjakan tadi, berapa peratus pahala yang diberikan Allah? Belum tentu sempurna. Ibadah yang kita kerjakan, sedekah, bacaan Quran, sempurna? Belum tentu. Tetapi sifat maksiat itu sempurna. Ibadah yang kita kerjakan belum tentu sempurna. Tapi kalau maksiat yang kita lakukan, sudah barang tentu sempurna. Orang yang meninggalkan solat, sempurna? Sempurna meninggalkan solat. Orang yang mau maaf, berzina dan sebagainya, sempurna? Sempurna. Kalau Allah memberikan adilnya, ibadah belum tentu sempurna, maka Allah jauhkan rahmatnya. Yang maksiat sempurna, maka Allah turunkan bala. Setiap orang meninggal hari ini. Maka jangan bermain-main. Kalau bila mana Allah masih menangguhkan azabnya, bersyukurlah kepada Allah, masih diberikan ruang. Kerana kita akhirul zaman, akhirul umat. Umatnya Nabi Muhammad ditangguhkan azab itu. Berbanding dengan umat sebelum kelahirannya Rasulullah. Kalau dahulu umat-umat terdahulu, untuk ukuran taubat saja, naik ke tempat tinggi, terjun, meninggal, baru Allah terima taubatnya. Bahkan dulu kaum-kaum yang terdahulu bermaksiat pada malam harinya, keesokan hari diperlihatkan Allah isi rumahnya ini pada malam tadi bermaksiat, dipertontonkan di hadapan pintu rumahnya. Orang nampak. Kita umatnya Rasulullah, disembunyikan. Punyalah sayang Allah kepada kita. Maka bila mana Allah masih menutup aib-aib kita ini, yang dibuka. Aib suami dijaga, aib isteri dijaga. Bila mana Allah masih sudi menutup aib kita, jangan dibuka. Kerana Allah itu pantang. Orang yang menjaga aib diri sendiri, ada orang begitu, bermaksiat. Bahkan menjadi kegilaan hari ini orang mempamerkan maksiat. Apa yang dilakukan, itu dipamerkan. Siapa yang nak dicabar? Manusia itu, Masya Allah, sombongnya manusia. Yang nak dicabar itu siapa? Allah. Jangankan hal-hal yang bentuknya musibah, hujan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana melihatkan kepulan awan, bahagian bawah itu hitam, mundak mandi Rasulullah. Mundak-mandi Rasulullah. Lalu ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, ada urusan apa ini ya Rasulullah? Sampai engkau begitu gelisah?" Di luar situ ada kepulan awan yang hitam. Maka Rasulullah geresah gelisah keluar masuk rumah, keluar masuk rumah. Maka ditanya oleh isteri tercinta, "Ya Rasulullah, apa urusannya ini?" Maka Rasulullah mengatakan awan hitam. Rasulullah itu bila hampir awan itu hitam, risau Rasulullah. Lalu dijawab oleh Rasulullah, kalau yang turun itu hujan, alhamdulillah. Barangkali yang turun itu percikan api. Karena masyarakat umat-umat terdahulu itu dipanah oleh malaikat dengan dosa maksiat yang lakukan. Tapi umatnya Rasulullah tidak begitu. Rasulullah akan berhenti redanya kerisauan Rasulullah bila yang turun itu hujan. Barulah berada hujan. Kerana yang ditakuti itu yang turunnya adalah panah-panahnya malaikat. Sama jangan pernah kita menjangkau apa yang Allah bakal hadapkan kita. Barzakh, manusia itu tidak akan mampu membayangkan. Apabila disebutkan oleh para ulama, kefahaman daripada disampaikan oleh Rasulullah, itu hanya berlegar pada apa yang mampu kita zahirkan di sini, apa yang mampu kita layangkan di sini. Hakikatnya tidak ada siapa yang tahu melainkan Allah dan Nabi Muhammad SAW. Tentang azab nerakanya Allah, satu saat Nabi duduk bersama dengan para sahabat, tengah memberikan ta'lim, memberikan pelajaran tarbiyah, menyampaikan hal-hal kebaikan. Tiba-tiba terdengar satu dentuman batu yang cukup kuat. Ketika Rasulullah duduk bersama para sahabat, tiba-tiba terdengar bunyi dentuman batu yang cukup kuat. Didengar oleh semua para sahabat di situ. Rasulullah mendengar. Risau para sahabat, dilihat di luar, tidak ada. Ya Rasulullah, bunyi apa itu? Kuatnya bukan main lagi. Berkeringat Rasulullah. Ya Rasulullah, engkau dengarkan, dengar. Dan para sahabat mendengarkan bunyi yang cukup kuat itu. Batu yang terhempak. Maka Rasulullah mengatakan, "Wahai sahabatku, ketahuilah kalian, itu batu yang terhempak di dalam nerakanya Allah. Bila dia dibalik, bila awal diciptakan nerakanya oleh Allah, baru ketika Nabi SAW jatuh di permukaan, bunyinya kedengaran. Dibalik seawal diciptakan Allah, neraka itu diciptakan Allah, dibalik batu itu ketika zaman Rasulullah baru dengar bunyi itu jatuh di permukaan.
punyalah dalamnya, Masya Allah, tak terhitung. Jangan difikir-fikirkanlah tuan-tuan, saya kita tidak akan mampu menggunakan akal untuk memikirkan azab. Baik pun nikmatnya Allah. Umpamanya Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mengatakan syurga, tanah di syurga itu subur daripada intan, emas, permata. Jangan dibayangkan emas, intan, permata di atas dunia ini. Cuma berkongsi lafaz. Hakikah Wallahu ta'ala a'lam. Tapi Allah siapkan syurga itu seluas langit dan bumi bagi orang yang bertakwa. Maka jangan pernah putus untuk mengharapkan kita termasuk dalam golongan orang yang bertakwa kepada Allah. 4 amal yang paling berat timbangannya. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada fasal dalam membahaskan nasihat 4 perkara. Dan kita sampai kepada dalam mengutip makalah ilmu 4 amal yang paling berat timbangannya. Harus dikejar kerana kita nak manfaat nanti di Al-Mizan, timbangan kebaikan kita lebih berat. Bila mana Al-Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani menakalkan makalah ilmu ini diambil daripada mutiara ilmu yang pernah disampaikan oleh Al-Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Inna as'abal a'mali arba'u khisal. Inna as'abal a'mali arba'u khisalin. Amal perbuatan yang sungguh paling berat di sisi Allah itu ada 4. Semestinya setiap amal perbuatan itu ada tingkatannya. Setiap orang tadi solat, markahnya hanya Allah yang tahu. Tak sama. Kita zikir, baca Quran, walaupun solat menghadap kiblah yang sama, pada perlakuan yang sama, markahnya hanya Allah yang menentu. Dan tidak ada yang terlepas. Subuh tadi, subuh yang semalam, subuh yang 2 hari lepas, itu disukat oleh Allah. Ada malaikat yang mencatat khusus, nanti dibentangkan. Tidak ada yang terlepas pun. Wa imah, lintasan kebaikan dicatat oleh para malaikatnya Allah. Nanti akan dibentangkan di hadapan Allah. Maka ketika itulah manusia berandaian untuk dikembalikan hidup di atas dunia. Maka orang yang bijak, benar kata Sayyidina Umar Al-Khattab, orang yang menghitung-hitung kehidupan harinya, sama ada memberikan manfaat kebaikan ataupun boleh yang menjungkal ke arah keburukan. Dihitung-hitung sukan. Maka orang yang paham itu dijaga lidah dan lisannya, dijaga matanya, dijaga amal perbuatannya supaya menguntungkan. Sudah-sudahlah tuan, kita hidup sudah berapa puluh tahun. Ada orang 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Kalau masih belum kenyang dengan maksiat, maka berapa puluh tahun lagi yang kita minta diulang oleh Allah. Anda bermaksiat, istighfar. Anda mampu dijemput oleh Allah untuk beribadah, syukuri. Dan mudah-mudahan itu hal-hal yang mampu memberikan sifat keikhlasan hanya kepada Allah. Satu amal yang paling berat. Kalau disebut amal yang paling berat, tidak mudah dilakukan. Kerana syurga itu harganya mahal, maka perbuatan yang memiliki timbangan yang paling berat di sisi Allah tidak mudah dilakukan. Walaupun perkataan itu mudah. Satu, al-afu indal ghadab. Amal yang paling berat timbangannya di sisi Allah, al-afu indal ghadab. Iaitulah berkemampuan memberikan maaf bila mana kita marah. Mudah, silakan. Kalau mudah, alhamdulillah. Hari ini kerancuan dalam masyarakat hubungan porak-poranda di antara suami dan isteri, ibu dan ayah, anak-anak, kerana tidak ada kemampuan untuk memberikan maaf. Dan pemaaf itu sifatnya Allah. Kalau Allah saja mampu memberikan maaf kepada makhluk ciptaannya yang setiap saat bermaksiat, apatah lagi kita yang makhluknya Allah. Kalau ada orang mampu memberikan maaf, maka dia mendapat percikan sinaran daripada rahmat kasih sayang daripada Allah. Dan ini juga sifat terbaiknya Rasulullah, pemaaf. Bahkan Allah sebut, Allah siapkan syurga yang luas seluas langit dan bumi itu Allah sediakan kepada orang yang bertakwa. Ciri orang yang bertakwa itu disebutkan langsung oleh Allah. Alladzina yunfikuna fis sarai wad dharai wal kazimin al ghaiz. Perhatikan, wal 'afina 'anil nas. Disebutkan terang-terangan di situ, aku siapkan syurga kepada orang yang bertakwa. Barangkali kita belum faham siapa orang yang bertakwa. Allah sebutkan satu yang memiliki ciri mudah memberikan maaf kepada orang lain. Maka tidak mudah untuk memberikan maaf ini kerana kita berhadapan dengan sifat sabar. Sabar itu berpura-pura. Contoh kalau sabar menahan marah, berpura-pura tidak marah, padahal marah, berpura-pura. Sama dengan as-shaum, kita puasa. Bukan kerana kita tidak lapar, berpura-pura tidak lapar.
Disebutkan sebagian ulama dalam memahami sabar itu bagaimana. Bahkan ada satu pintu akan khusus masuk melalui orang yang mampu menahan sabar. Tentang ukuran maaf ini, ada ustaz saya payah nak berikan maaf, orang tu banyak buat silap pada saya. Tuan-tuan, rumus maaf ini tidak ada urusan dengan orang yang kita maafkan itu. Baik dia nak ulangi, ataupun dia sekali lagi akan ulangi, ataupun dia buat tak indah, itu urusan dia. Memberikan maaf itu tentang urusan mentarbiah diri kita. Tidak ada urusan dengan orang yang kita maafkan. Sama ada dia menghargai ataupun tidak, itu kan urusan dia. Urusan kita, maaf itu urusan kita. Saya maafkan kamu, bukan urusan dia. Sama ada dia nak berterima kasih ataupun tidak. Selama mana kita mengharapkan terima kasih lah, kan saya dah memberikan maaf, itu masih terlekat dengan urusan mengharapkan ridhanya makhluk. Perbahasan kitab ini tentang urusan akhlak, tentang urusan tazkiyatun nafs. Tidak ada hubungan dengan makhluk. Hubungan kita dengan membersihkan hati. Alam yang lebih besar daripada alam yang mampu kita tatap. Kalaulah langit ini yang tidak terhitung, yang tidak ada kemampuan untuk menyukat keluasan langit ini, alam ini yang di luar itu, maka kita sini ada alam yang lebih luas daripada itu, hati ini. Maka orang yang mampu memberikan maaf, Allah meletakkan ini syurga yang aku siapkan kepada orang ini. Maka tidak mudah. Harus kita lakukan. Urusan maaf itu tentang urusan hati. Bahkan saya mengamati, mencermati, tidak ada hal yang mampu memberikan, menghilangkan kegelisahan, melainkan kita memaafkan kesalahan orang lain. Kalau kita masih menakung sampai ke hari ini marah kepada orang lain, itu akan timbul gelisah. Dan sifat maaf itu sifatnya Rasulullah. Rasulullah itu kenapa disebut dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muhammad itu yang memiliki segala sifat kesempurnaan sebagai makhluknya Allah. Kalaulah ada sifat maaf di atas muka bumi ini, yang paling maaf itu Rasulullah. Kalaulah ada sifat dermawan, maka yang paling yang paling dermawan itu Rasulullah. Pada nilai Muhammad itu, pada namanya Muhammad itu. Ternyata dalam riwayat kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang Yahudi yang sentiasa mengintai-intai ruang untuk membunuhnya Rasulullah. Maka kesibukan si Yahudi ini hari-hari itu mengintip Rasulullah untuk dibunuh. Setiap perginya Rasulullah ke mana-mana diintai. Dan dia pernah mengatakan Muhammad itu sombong, Muhammad itu angkuh. Dia mendabik dadanya kerana dia selalu berada pada lingkungan kawan-kawannya yang hebat. Di sana ada Abu Bakar, di sana ada Umar, di sana ada jagohnya berperang di mana perang, Sayyidina Ali. Di sana ada yang lain-lain. Kalau Muhammad itu bersendirian, nescaya aku akan bunuh. Mudah Muhammad itu katakan begitu. Maka diintai peluang untuk Rasulullah ini berada bersendirian, tidak dikelilingi oleh teman-temannya yang lain, sahabat-sahabatnya lain. Maka inilah yang akan dimanfaatkan Yahudi untuk membunuhnya Rasulullah SAW. Qadarullah, satu waktu Rasulullah tidak dikelilingi oleh sahabat lain. Ketika itu Rasulullah berada pada timbunan sebatang pokok, beradu, istirahat, tidur. Dimanfaatkan oleh si Yahudi. Inilah peluang terbaikku. Yang aku intai, aku cari selama ini Rasulullah. Dan Muhammad itu tidak bersama rakan-rakan sahabat-sahabatnya. Maka si Yahudi itu bila mana melihat Nabi Muhammad berada di bawah satu pokok, sedang beradu, istirahat, maka dia datang berkejar, dia angkat pedang. Di mana Rasulullah ketika itu sedang terbaring, si Yahudi itu mengangkat pedangnya, dihunuskan begini, Muhammad, kalau aku tebas batang lehermu saat ini, siapa yang boleh menyelamatkan? Sombong kau sebelum ini, engkau berada pada lingkungan kawan-kawan. Sekarang engkau bersendiri. Kalau aku tebas batang lehermu, siapa yang boleh menyelamatkan engkau? Bangkit Rasulullah daripada pembaringan. Bila ditanya, ya Muhammad, siapa yang boleh menyelamatkan engkau pada saat ini kalau aku tebas batang lehermu? Langsung dia keluar daripada lidah dan lisan mulia Rasulullah, Allah yang boleh menyelamatkan aku. Bergetar tangan si Yahudi. Lalu pedang yang dihunus itu, yang dia pegang itu jatuh. Lalu giliran Rasulullah yang mengambil pedang itu, Rasulullah pula yang berdiri. Kawan itu dah terjatuh. Lalu keluar di bibir dan lidah kalam-kalam mulia daripada Rasulullah, kalau aku yang tebas batang lehermu saat ini, siapa yang boleh menyelamatkan? Maka Sayyidi mengatakan, tidak ada yang Muhammad melainkan engkau memberikan maafmu kepadaku. Lalu apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Diturunkan pedangnya, maka dimaafkan. Kesudahannya apa? Asyhadu an la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah. Islam. Cuba bayangkan kalau kita, tuan-tuan. Orang nak baling batu, terjatuh. Engkau tengok, aku tengok. Itu giliran kita lah pula, tuan-tuan. Kalau tak benjol, innalillah kat situ lah. Tapi kalau kita mampu memberikan maaf, Masya Allah, ini sifatnya Rasulullah. Dan ganjaran itu tidak sedikit, syurga. Setiap amal perbuatan ada kadar yang telah ditetapkan Allah. Salat ada kadarnya, puasa ada kadarnya, sedekah ada kadarnya. Satu-satunya amal ibadah yang unlimited, tidak ada sempadan, melainkan hanya Allah yang tahu, ikhlas. Ikhlas itu tidak ada sempadan. Bahkan tentang terkait dengan ada satu orang pemuda datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ausini. Ya Rasulullah, nasihatkan aku. Maka ringkas daripada Rasulullah, la taghdab. Jangan marah. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani di saat memberikan hujah kepada apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah, la taghdab, jangan marah ini, jangan kita berada pada posisi menjemput marah orang itu, menjemput, mengeluarkan marah kita itu. Jangan berada di situ. Maksudnya, kita jangan melakukan hal yang boleh mengundang marah kita dan marah orang. Itu yang dimaksudkan oleh Rasulullah, la taghdab. Datang pemuda, ya Rasulullah, ausini. Rasulullah mengatakan, la taghdab. Ulang lagi, ya Rasulullah, la taghdab, jangan marah. Ada nasihat lain lagi lah, ya Rasulullah, la taghdab, jangan marah. Diulang. Hadis yang sampai itu adalah diulang oleh Rasulullah 2 kali, la taghdab. Maka para sahabat itu faham, bangun, minta izin Rasulullah untuk la taghdab. Dan itu bukan itulah nasihat terkumpul pada kehidupan ini, sifat yang memiliki kedudukan yang paling tinggi pada batang tubuh manusia yang mengaku beriman kepada Allah, bila mana dia mampu memberikan maaf. Itu terkait dengan sabar, itu terkait dengan akhlakul karimah, itu terkait dengan ilmu yang benar. Bahkan satu saat Rasulullah duduk bersama para sahabat. Selepas daripada salat, Rasulullah duduk bersama para sahabat. Rasulullah memberikan ta'lim, menyampaikan risalah ketuhanan. Lalu tiba-tiba Rasulullah mengatakan, wahai sahabatku, nanti akan datang, akan masuk melalui pintu ini ahli syurganya Allah. Ketika duduk bersama para sahabat, Rasulullah bercerita, tiba-tiba Rasulullah menghayung perkataan, wahai sahabatku, nanti sebentar lagi akan masuk melalui pintu ini ahli syurganya Allah. Maka para sahabat mendengarkan kalimat itu, diperhatikan siapa yang dimaksudkan oleh Rasulullah ahli syurga. Maka diperhatikan oleh para sahabat. Maka tak lama sebab itu masuk seorang pemuda, masuk melalui pintu itu. Maka Rasulullah menyambung perkataan-perkataan. Yang masuk itu pemuda itu yang tidak dikenal. Dalam kalangan sahabat itu tidak terlalu terkenal. Maksudnya dia tidak terlalu bersosial. Memang ada orang begitu. Ke seorang masjid kan, ada orang dia datang semayang, habis doa dia balik. Dia tidak terlalu bergaul lah. Ada orang begitu, di mana-mana pun ada. Dia datang semayang, alhamdulillah, saya cukup senyum sikit, dia kembali. Di mana-mana pun ada begitu ya. Maka orang ini kalau ditanyakan dalam kalangan para sahabat ini, kurang ada yang tidak mengenali ini siapa orang. Tapi dia selalu adalah solat bersama Rasulullah, tetapi tidak bergaul sangatlah. Habis solat bersama berjamaah dengan Rasulullah, maka dia balik. Maka habis cerita itu di situ. Pada hari yang lain ketika Rasulullah menyampaikan tarbiyah, memberikan tarbiyah kepada para sahabat, maka keluar lagi di lidah dan lisan mulia Rasulullah, wahai sahabatku, nanti akan masuk melalui pintu ini ahli syurganya Allah. Maka diperhatikan oleh para sahabat, orang yang sama lagi, orang yang sama tadi, pemuda tadi. Para sahabat kata, tapi tidak dikenal orang itu. Maka duduk menyampaikan. Habis bercerita itu berhenti di situ. Pada hari yang lain Rasulullah bercerita lagi bersama para sahabat, menyampaikan tarbiyah, ajaran-ajaran. Lalu Rasulullah mengatakan, wahai sahabatku, sebentar lagi akan lalu pemuda ahli syurga Allah. Ketiga kalinya. Maka dilihat oleh para sahabat, masing-masing excited. Ini diulang oleh Rasulullah, sudah 3 kali perkataan yang sama. Maka dilihat siapa orang yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Siapa yang disebut oleh Rasulullah seolah-olah itu jaminan. Jaminan daripada Allah lewat lisan Nabi SAW. Akan masuk melalui pintu ini, wahai sahabatku, ahli syurganya Allah. Tidak disebut bakal, tidak, ahli syurganya Allah. Maka diperhatikan oleh para sahabat, yang masuk itu orang yang sama. Maka kali ini tidak dibiarkan oleh Abdullah ibnu Umar, ini anaknya Sayyidina Umar. Ini 3 kali dah diulang oleh Rasulullah.
Ada apa dengan orang ini? Apa amal perbuatannya sehingga disebutkan, diiktiraf oleh Rasulullah, disenaraikan ahli syurganya Allah. Bersemangat Abdullah ibnu Umar, maka setelah solat, maka yang lain duduk bersama Rasulullah. Abdullah ibnu Umar tidak menyia-nyiakan kesempatan, maka mendatangi pemuda itu. Hai pemuda, izinkan aku bertamu di rumah pada malam ini. Niatnya adalah untuk melihat apa amal perbuatan orang ini sehingga disebut oleh Rasulullah sebagai ahli syurga, ahli syurganya Allah. Dengan niat dia ingin bertamu, nak dilihat apa amal yang dilakukan itu. Sekarang sudah dijanjikan syurga oleh Allah dan Rasulullah SAW. Maka dia disebut oleh pemuda itu, silakan, tapi rumahku biasa-biasa saja. Tidak ada mengapa. Diberikan perkenan bertamu, maka Abdullah ibnu Umar pulang balik bersama pemuda itu, bersembang sampai malam, maka bersembang, balik solat, pulang lagi ke rumah. Maka diperhatikan oleh Abdullah ibnu Umar. Abdullah ibnu Umar ini anaknya kepada Sayyidina Umar. Diberikan duduk bersama Rasulullah SAW untuk diperhatikan, menceduk sebanyak mungkin ajaran. Maka ketika duduk di rumah pemuda itu, diperhatikan oleh Abdullah ibnu Umar. Ternyata tidak ada yang istimewa, biasa-biasa. Bahkan bila mana waktu menjelang tidur, kawan tu tidur, Abdullah ibnu Umar tidur. Tidurnya sebentar, Abdullah ibnu Umar bangkit untuk qiyamul lail, tahajud. Kawan tu tidur lagi, tidur. Sangka nanti dia bangun selepas ni. Ini ahli syurganya Allah ni, mesti tahajudnya berapa rakaat ni. Ternyata tidurnya panjang, tidur. Dah nak masuk subuh baru dia bangun solat 2 rakaat. Masuk pergi sembahyang. Ada urusannya apa, kata Abdullah ibnu Umar ni, kalau nak dibanding yang lain-lain ni, tak ada apa yang istimewa ni. Tak adalah solat beratus-ratus rakaat, Qurannya sampai ke subuh, tak ada. Tidur, kemudian dah nak sampai subuh, bangun, solat 2 rakaat, pergi solat bersama Abdullah ibnu Umar, bersama Rasul. Maka kerana begitu tertanya-tanya dalam hatinya, dipanggil, hai semua muda, tujuan aku bertamu di rumahmu kerana ada satu hajat. Apa hajatnya? Kerana engkau telah disebut ulang oleh Rasulullah 3 kali bahawa engkau ni adalah ahli syurganya Allah. Maka tujuan aku mendapatkan perkenan untuk bertamu di rumahnya kerana aku ingin menyelidiki apa amal perbuatanmu sehingga diiktiraf oleh Rasulullah engkau itu ahli syurganya Allah. Maka menangis pemuda itu. Betul ini disebut oleh Rasulullah. Saksinya para sahabat. Para sahabat menyaksikan, tapi aku yang bersemangat, aku yang ingin tahu. Sahabat yang lain itu ahli syurganya Allah. Maka tidak ada yang menjadi kepelikan walaupun mereka itu Abu Bakar radhiyallahu anhu bila mana disebutkan, ya Rasulullah, bila mana Rasulullah menceritakan setiap orang itu yang nanti akan masuk ke dalam syurga akan masuk melalui satu pintu. Ada orang akan masuk ke dalam syurganya Allah melalui pintu sabar. Ada orang akan masuk ke dalam syurganya Allah melalui pintu puasa. Ada orang masuk ke dalam syurga Allah melalui pintu salat. Ada orang masuk ke syurganya Allah melalui pintu bakti kepada ibu dan ayah. Maka kata Sayyidina tanya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ada tak satu orang manusia yang dia masuk melalui ke semua pintu? Kata Rasulullah, yang lain akan masuk melalui satu pintu. Itu dah untung sangat, dah asal masuk kan. Ada atau tidak ya Rasulullah? Yang dia tu masuk, diperkenankan Allah masuk melalui ke semua pintu. Senyum Rasulullah. Lalu jawab Rasulullah kepada Abu Bakar, tidak ada ya Abu Bakar melainkan seorang. Siapa ya Rasulullah? Engkaulah Abu Bakar. Maka Masya Allah, pada senarai di setiap pintu itu terukir nama Abu Bakar. Setiap pintu hanya Abu Bakar. Itu ahli syurganya Allah. Itu apa yang menyebab apa yang berlaku selepas itu? Menangis terisak-isak Abu Bakar. Semula itu masih bagi Masya Allah dengan imannya, dengan taatnya kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Maka ditanya lagi, apa amal ibadah yang kau lakukan wahai pemuda sehingga kan diiktiraf oleh Rasulullah? Maka disebut pemuda itu tidak ada amal yang istimewa seperti yang kau perhatikan. Aku solat bersama Rasulullah, pulang, aku tidur, hanya kemampuanku solat 2 rakaat datang solat. Lalu apa yang menyebabkan engkau diiktiraf oleh Rasulullah? Mesti ada amal yang engkau lakukan yang istimewa khusus. Maka dia fikir, kalau mungkin ada satu.
yang aku istiqamah. Sejak dari aku mengenal apa itu baligh sampai sekarang, ada satu yang aku lakukan, tidak pernah aku tinggalkan sampai ke hari ini masih dilakukan. Barangkali perbuatan itu apa yang kau lakukan? Disebut oleh pemuda itu, sebelum aku tidur, sebelum aku melabuhkan tirai hidupku pada hari itu, sebelum aku tidur beradu istirahat, maka aku maafkan kesalahan setiap orang yang bersalah padaku. Dibenarkan oleh Rasulullah. Rasulullah sendiri memberikan maaf sebelum kita tidur. Maka disebut oleh Rasulullah ahli syurga. Tuan-tuan, hari ini jangan ditangguhkan lagi sebelum kita tidur. Berikan maaf kepada semua orang, terutama si ibu dan si ayah. Maafkan anak-anak. Barangkali payahnya anak-anak untuk mencari rezeki hari ini, kusuk sana sini, kalut sana sini, barangkali masih ada tergantung murka restu si ibu si ayah yang tidak melunaskan dengan baik. Berikan maaf, berikan ridhonya. Lepaskan. Mudah-mudahan itu memberikan kemudahan anak-anak yang berjuang mencari rezeki, belajar dan macam-macam. Ini terjadi betul-betul, tuan-tuan. Saya pernah ada staf di pejabat saya lah. Dia kata dalam berbulan-bulan ini seakan tampak lain kehidupannya. Saya di Malaysia lah, di korporatnya lain sikit lah, dia punya kandang gitu. Dia kata dia itu hari-hariannya biasa saja datang kerja, tapi seolah-olah ada sesuatu yang lumpuh. Dia tidak ada solat itu biasa solat. Dia ada pulang dah ada anak, dah ada isteri. Maka perasaan itu gelisah itu ada. Maka saya katakan barangkali cuba lihat, walaupun ini hanyalah andaian. Barangkali dah terlalu lama tidak menghubungi. Dihubungi berbeza dengan menghubungi. Dihubungi, maka itu kredit lebih kepada si ibu si ayah. Tetapi menghubungi, masa si anak ini rupa-rupanya selama puluhan tahun dia berhubung, tapi hanya menantikan dihubungi. Maka tidak ada effort daripada dia yang tidak memulakan. Seolah-olah itu ingatan itu ataupun kasih sayang itu harus melalui ibu dan ayah. Masya Allah, saya melihat ada yang genangan, ada kaca mata. Dan selepas itu ada temu lagi berbual. Masya Allah, Allah hilangkan kegelisahan itu. Hubungilah tuan-tuan kalau ibu dan ayah masih ada. Ini kalau anak masih ada anak yang jauh ni, ajarkan pada mereka. Jadi macam mana ibu dan ayah nak ajar? Janganlah mak aja telefon, kau pun kena telefon juga. Payah juga, anak-anak lah kena faham. Kena faham itu. Hubungi. Kerana memulakan itu kedudukan lebih tinggi daripada orang yang menyahutnya itu, menyambut. Maka memberikan maaf. Al-'afwu indal ghadab. Satu. Yang kedua, amal yang paling berat timbangannya di sisi Allah. Syarah. Masuk. Dah lepas kan? Subuh kita ni. Yang saya percepatkan dah tuan-tuan Jumaat esok kita dah cuti dah. Ada yang sambut kongsi macam ni. Alhamdulillah ada Itu tidak ada masalah Itu perayaan kebudayaan. Adapun kalau perayaan kebudayaan pun jangan lebih Cina tuan-tuan. Bolehlah sekadar meraihkan tidak ada urusan. Tak ada urusan dengan keagamaan. Berbeza dengan Diwali dengan Christmas, itu ada persoalan yang lain. Maka kalau ada rakan-rakan teman-teman daripada yang beragama Buddha yang berbangsa Cina itu tidak ada, bukan urusan dengan agama, ini urusan dengan bangsa. Maka berikan ucapan-ucapan supaya ini kita menunjukkan bahawa Islam itu ada hal-hal yang kita boleh kompromi, ada hal-hal yang kita berprinsip. Islam itu sangat menjaga kerukunan umat antara agama. Tampakkan hal itu. Makanlah orang itu sebanyak-banyak. Sehat, vitamin C. Saya pun nanti di 31 hari bulan ni ada lion dance dekat office. Pakai baju merah. Jaku kat depan sekali tu. Dulu saya ada kawan baik Cina. Dulu saya belajar di UTM, degree dan master saya kat sana. Masa degree kelas saya itu separuh Chinese. Dia ambil kejuruteraan geoinformatics, separuh tu Chinese. Lepas tu apa cerita? Tak ada cerita, nak sebut tu je lah. Maka kita
Maka mulianya seseorang itu bukan kerana bangsa, bukan kerana apa. Allah cakap wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, untuk saling kita mengenal. Di antara satu sama lain menghargai dan kembali kepada Allah takwa. Orang yang di sisi Allah kemuliaan terletak pada sejauh mana kualiti iman dan takwa itu. Baik, yang kedua kita percepatkan amal yang paling berat timbangannya di sisi Allah. Yang kedua, wal judu fil usrah. Wal judu fil usrah, berkemampuan untuk memberikan infak, sedekah, bantu yang fakir, bantu yang miskin, infak kepada surau masjid fil usrah, bila mana kita pun kesempitan. Rupa-rupanya tadi wal afina 'anil nas uiddat lil muttaqin, syurga yang seluas langit dan bumi itu Allah siapkan kepada orang yang bertakwa. Ciri orang yang bertakwa pada ayat yang sama itu, awal lagi Allah sambung, alladzina yunfiquna fis sarai wad dharrai. Allah letakkan orang yang mudah berbagi infak ketika lapang. Ini ramai orang bila dapat gaji, kan gaji awal sikit kan, bila dapat gaji banyak sikit duit dalam poket, senang, alhamdulillah, bagus. Tapi kebanyakan kebiasaan sarai wad dharrai, ini yang luar biasanya, bila mana sempit masih mampu, Allah siapkan syurga. Wal judu fil usrah, bila mana kita kesempitan tu, ada orang datang minta tolong dan ketika itu tidak ada urusan lain, silakan. Barangkali saya kesempitan, saya memerlukan, barangkali kamu yang lebih memerlukan. Ada yang begitu tuan-tuan. Saya pernah ditanya soalan tu. Ada orang, Masya Allah, bila dia tu dalam kesusahan, dia dalam kesempitan, duit tak banyak, ketika itulah kawan datang nak minta tolong. Saya kata Masya Allah, sebelum kita pergi ada tasawuf di situ. Adakah sesuatu yang terlepas daripada pengetahuan Allah? Adakah Allah tak tahu bahawa ketika itu kita dalam kesempitan? InsyaAllah Allah tahu. Tetapi kenapa dalam ramai-ramai kawan kepada kawan kita itu, kita yang kita datang, kita yang dia datang? Melainkan itu adalah aturannya Allah. Barangkali pada hari itu banyak maksiat yang kita lakukan, dan itu cara untuk Allah memberatkan timbangan kita. Bantu aku beratkan timbangan kebaikan. Maka tidak disia-siakan Allah. Tidak akan pernah sesuatu yang datang itu melainkan terkandung padanya hikmah, disukat oleh Allah. Adakah Allah terlepas pandang banyak benda sangat? Masya Allah, tidak ada sesuatu pun yang serba kurang Allah. Allah telah mengatur. Allah tahu kita kesempit, Allah membuka ruang itu kepada kita. Ketika itu bila kita berikan bantuan, maka Allah memandang kita dengan pandangan kasih sayang. Ini benar hamba-Ku. Aku tahu dia sempit, tapi dia masih mampu memberikan. Kerana urusan rezeki itu daripada Allah. Terukurlah iman seseorang, terukurlah takwa dan keyakinan rezeki itu daripada mana. Tapi bila mana kita dihadapkan pada keadaan begitu, bersyukur kepada Allah. Kerana tidak semua keadaan, tidak semua hari, pada banyak-banyak hari kita akan dihadirkan dengan anugerah itu. Bila mana didatangkan, bila mana kita senang berbagi, biasa kebanyakan orang. Sebab itu disebutkan wal judu minal aghniyai hasan. Sifat dermawan yang dimiliki oleh orang kaya bagus. Minal fuqara'i ahsan. Tapi kalau sifat dermawan dimiliki oleh orang miskin, itu lebih Allah cintai. Allah suka bagi orang kaya yang taat. Tetapi Allah lagi suka lagi orang miskin yang taat. Allah benci orang kaya yang sombong. Tapi Allah jauh lebih benci orang miskin yang sombong. Dahlah miskin, sombong. Miskin atas dunia, apa kedana akhirat, itu istilahnya. Wajudu fil usrah, bersifat dermawan, bantu fakir, berikan bakti kepada ibu dan ayah. Ini jangan terlepas, tuan-tuan. Tolong adik-beradik, didahulukan berbanding dengan lain-lain. Fil usrah, bila mana kita pun kesempitan, terukur iman kita di situ. Dua. Yang ketiga, tuan-tuan, amal yang memiliki timbangan berat di sisi Allah. Yang ketiga, wal iffatu fil khalwah. Masya-Allah. Wal iffah. Iffah itu adalah harga diri, kemuliaan seseorang yang tetap dijaga fil khalwah, bila mana dia bersendirian. Masya-Allah. Ada orang solatnya, zikirnya, Qurannya di khalayak bagus. Tapi bila mana bersendirian, terukur kualitas iman seseorang itu apa yang dilakukan bila mana dia jauh daripada khalayak. Kalau di hadapan orang solat berjamaah di masjid, di hadapan orang angkat takbir, Allahu Akbar, tangan diluruskan, elok dijaga betul bagaimana kaifiat macam dia. Tapi kalau solat bersendirian, Allahu Akbar,
Qurannya, qiraatul Quran di hadapan orang, Masya Allah, daripada satu lembaran, satu pipi ke pipi yang lain. Bila mana baca Quran di belakang, Bismillahirrahmanirrahim, Sadaqah. Bukan kat sini tuan-tuan, tempat lain. Sini alhamdulillah. Sama. Kalau ada orang mampu menjaga kemuliaan harga dirinya bila mana dia bersendirian. Tengok Rasulullah itu solat bersama para sahabat, diringankan. Tapi kalau Rasulullah solat bersendirian, para sahabat tak sanggup untuk ikut. Disangkakan selepas Al-Baqarah ruku', rupanya disambung Ali Imran. Disangkakan selepas itu ruku', Al-Maidah. Ada amal-amal itu yang afdal ditonjolkan, dipertontonkan. Ada. Tapi ada amal perbuatan yang afdal disembunyikan. Itu ada perbahasan fikih tentang urusan wajib dan sunat. Amal ibadah pada kategori wajib afdal ditunjuk. Tapi jangan ditunjuk itu dipertontonkan sebab perbahasan ikhlas itu yang lain. Urusan wajib, ibadah yang wajib dizahirkan. Contohnya kalau kita diperkenan telah dipilih untuk menunaikan haji, khabar. Buat majlis. Tapi hati-hati majlis itu untuk memberikan khabar. Tapi kalau umrah disembunyikan, itu sunat. Solat sunat, sebab itu Rasulullah solat sunatnya di rumah. Solat wajib itu, sebab itu kalau kita solat wajib, kalau di rumah ada hal-hal yang menyebabkan kita kena solat di rumah, solat di ruang tamu. Kalau solat tahajud, kalau untuk tarbiyah, seorang ayah mengajarkan anaknya, bagi itu urusan yang lain. Kalau diberikan naik nama hari ini untuk menunaikan haji, alhamdulillah, jemput kawan-kawan, berikan buat jamuan, itu bahagian daripada kesyukuran. Sebut barangkali ada di situ orang yang kita jemput yang doanya tidak terhijab di sisi Allah, maka Allah makbulkan. Maka ya Allah, saya hari ini alhamdulillah, rakan-rakan teman-teman semua, saya tahun ini naik nama, alhamdulillah Allah pilih untuk menunaikan haji. Saya minta doa, barangkali di sini ada teman-teman yang doanya tidak dihijab oleh Allah, akan makbul, maka doakan perjalanan saya. Kalau diikutkan kelayakan, barangkali saya yang paling tidak layak untuk menjadi duyufur rahman. Tapi Allah pilih dengan masih bersarangnya maksiat, barangkali taubat belum diterima oleh Allah, tapi Allah masih memilih saya, alhamdulillah, syukur pada doakan perjalanan selamat pergi dan kembali mendapatkan haji yang mabrur. Saya bersyukur kepada Allah, tuan-tuan. Kalau nak timbangkan saya ini, nak dibandingkan dengan tuan-tuan, barangkali saya jauh lebih ini. Tapi saya bersyukurlah dalam kalangan kita di sini, saya yang dipilih oleh Allah. Barangkali ayat depan tu dah okey dah, yang belakang. Dan saya perhatikan di sini tak ada lagi yang dijemput, saya je lah yang paling awal, alhamdulillah. Apalah yang menyebabkan saya dipilih ni, barangkali ya solat subuh berjemaah setiap hari. Belum sampai dulu, pahalanya belum dapat. Belum sampai lagi pahala dah digugurkan. Saya bersyukurlah, tuan-tuan. Kalau nak dibandingkan sini, memang masalah yang paling layak. Hati-hati, tuan-tuan, jaga. Masya Allah, ada seorang itu, saya tak ingat di zaman mana. Nanti saya perhatikan itu sama di yang berlaku di hadapan Sufyan bin Uyainah, ataupun saya lupa. Ada seorang pemuda itu datang kepada Sufyan. Pemuda ini abid, orang yang tekun kuat ibadah. Dia mengatakan, wahai Sufyan, aku itu sejak daripada balik sampai sekarang tidak pernah berbuka puasa. Maksud tidak pernah berbuka itu setiap hari puasa. Sama dengan disebutkan di antara karamah Al-Imam Hanafi, itu doanya itu wuduknya 40 tahun tidak pernah terbatal. Imam Hanafi itu gelar. Nama asalnya Nu'man bin Thabit. Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah 40 tahun wuduknya tidak pernah terbatal. Bukannya maksudnya tidak pernah berak kencing, tapi bila mana batal terus, tidak ada jeda, terus diambil. Duduk dalam keadaan wuduk saja. Maksud pemuda itu yang datang kepada, mohon maaf saya kalau saya salah ni, bukan Sufyan, tapi saya ingat bacaan saya itu adalah Sufyan bin Uyainah. Wahai Sufyan, aku itu sepanjang balik sampai sekarang tidak pernah berbuka puasa. Disebutkan kepada Sufyan. Maka Sufyan mengatakan, baru tadi kamu berbuka. Rupa-rupanya Masya Allah, di antara sabar yang paling
tinggi kedudukannya. Di antaranya adalah sabar dalam mengkhabarkan kebaikan. Sabar dalam mengkhabarkan kebaikan. Kita itu, tuan-tuan, ini ujian berat. Di antara yang sentiasa menjuluk hati kita itu untuk memberitahu orang apa perbuatan baik kita. Padahal itu rahsia kita dengan Allah. Selama mana kita masih boleh simpan. Kerana bukan makhluk yang kita harapkan. Apa nak dapatkan pujian? Bukan yang jalan-jalannya ibadah. Kerana beribadah kepada Allah, simpan. Bila mana dia sebutkan, aku sampai hari ini tidak pernah berbuka. Kata Sufyan, baru tadi kamu berbuka. Yang disebutkan itu. Bila mana dia sebutkan kebaikan. Tetapi dalam perbahasan yang lain untuk menjadikan, mensyukuri nikmatnya Allah. Bila kita sebutkan sesuatu, alhamdulillah saya sihat, boleh mengerjakan umrah. Bukanlah bermaksud, ini niat, bukan. Kalau kerana niatnya adalah untuk memberitahu ibadah itu untuk bersyukur akan nikmat pemberiannya Allah, boleh. Tapi siapa yang boleh jamin? Siapa yang boleh jamin? Niatnya adalah untuk mengkhabarkan syukur akan pemberiannya Allah. Boleh jadi terselit di situ. Terselit pada hati kerana syaitan iblis itu tidak akan tinggal diam. Bila mana kita mensabarkan, saya alhamdulillah tadinya ada bengkak sikit ni. Pukul 3 pagi bangun tahajud. Sejuk, slow je sebut dia. Saya pukul 3 pagi bangun sejuk. Hujung mesti. Masya-Allah. Punyalah dia cari-cari peluang. Tidur berapa semalam? Saya tidak awal sebab nak bangun. Hati-hatilah tuan-tuan, kerana di situ ada lorong-lorong untuk mengalihkan keikhlasan kita. Kalau sebut untuk mendapatkan, untuk bersyukur akan nikmat dan pemberiannya Allah, yang kita sebutkan itu kepada anak-anak kita yang lain-lain, murid-murid kita, itu tidak ada masalah. Tapi harus hati-hati kerana tidak ada jaminan akan bebas daripada hal itu. Wal iffatu fil khalwah, iaitulah berkemampuan tetap menjaga diri kita bila mana kita bersendirian. Di hal khalayak kita menjaga perbuatan kita, tangan, mata, kaki kita. Tapi bila di belakang orang, hanya Allah yang tahu. Maka kalau ada orang yang mampu tetap menjaga harga dirinya walaupun di belakang orang, maka Allah siapkan syurga, kerana amal perbuatan itu berat timbangannya. Yang terakhir tuan-tuan, amal yang memiliki timbangannya berat di sisi Allah, yang terakhir, wa qaulul haqqi liman yakhafuhu aw yarjuhu, iaitulah berkemampuan untuk wa qaulil haqq, tetap mengatakan yang hak walaupun di hadapan orang yang kita yakhafuhu, yang kita takut kepadanya, aw yarjuhu, ataupun yang kita berharap kepadanya, tetap mengatakan yang hak. Kerana prinsip Islam, yang hak tetap hak, yang batil tetap batil. La talbisul haqqa bil batil. Tidak pernah bercampur di antara, tidak akan pernah duduk sekali di antara hak dengan batil. Walaupun di hadapan kita itu bos kita, majikan kita, menteri, yang hak tetap hak, yang batil tetap batil. Kalau ada orang yang berkemampuan untuk tetap mengatakan yang benar pada hal-hal yang benar, atas perkara kebenaran, maka Allah siapkan syurga bagi. Ini mentang-mentang di hadapan pemimpin, di hadapan bos kita yang zalim mengatakan yang betul, maka kita ini betul walaupun salah. Ada orang hari ini yang banyak tukang tunduk akur. Ataupun yang kita berharap padanya, benar-benar kita nak hutang kepada dia, betul. Masya-Allah. Walaupun salah, walaupun zalim, walaupun itu maksiat, bagus sekali-sekali okey. Terukurlah tuan-tuan, kalau kita tetap mengatakan yang salah. Nanti ada urusan dengan manusia, tidak ada urusan makhluk. Kita berurusan langsung. Setiap perbuatan kita lebihkan priority. Kita hanya memandang apa yang Allah pandang kepada kita. Makhluk-makhluk itu tidak ada urusan yang mendesak, tuan-tuan. Itu di antara disebutkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu terkait dengan 4 amal yang memiliki kedudukan tingkatan yang tinggi sehingga kan ditimbang menjadi hal-hal yang berat timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah memberikan maaf, mudah memberikan sedekah, infak, bersifat dermawan bila mana dia pun dalam kesempitan, menjaga kemuliaan, tetap mampu menjaga kemuliaan walaupun dalam keadaan bersendirian, dan mampu mengatakannya hak walaupun di hadapan orang yang dia takut kepadanya ataupun yang dia berharap kepadanya. Mudah-mudahan itu memberikan manfaat kepada kita semua. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.